nanti ada tu bulan nun. Mengapa pun, bulan tu menegaknya wong bersemati. Kemalai pun yang akan turun turun gudu. Masuk kalung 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 kalung. Anjani sari buli ayu. Anjani agak kita ini tak kepada. Eh tim kom, sahijin asuk awak makan mingin amanti, munanti gigi, amanti gigi noh. Inta inta gigi dah kamu wa abah bagi gigi kan iya seru. Jadi kau tak ada kerja. Kena kita rasa AP na apa tu yang yang kau mandi kabu. Nasi agak gebi gebi na mororo gebi na nana. Mesti nak kena kupasun timinam. My name is Lale Labuko. I'm from the Omo Valley. Lale gak mungkin di na. Lale bagai asyik dan di sini. In 2 months. They killed 11 kids, Hindus, 11. I want to show for the tribe that these children are healthy. They are not cursed. One day, I'm going to challenge the elders. I'm going to save these children's life. እና ከዛ ራሱን ታሪክ ነገረ እንደገና ዛ ያለውን የሚንጊውን ነገረኝ ብዙ ነገር ከዛ በኋላ እኛ ረጋንታ ወንተ ግዲና ማሊ ኩኑ ጻሉ እና ዘርስም ኩኑ ፈን ወንደ አሸው Ya, anjuran kan, anak kau siapa mahu milikian tak? Aku kaya entah. Inda nana kena wana telekin kamu. Wei sari, kira tambah ikut kosa. We can't continue like this, but one day. But you can save many.